Okey, so sebelum kita masuk ke soalan 1 dan soalan 2, saya akan terangkan sedikit info-info penting. Ada 3 jenis bahagian utama, B, E dan C. B adalah base, E adalah emitter, C adalah collector. Jika regionnya adalah BE dan nilai dia adalah negatif, maka ianya adalah reverse bias. Kemudian jika nilainya adalah positif, maka ianya adalah forward bias. Ini hanyalah untuk BE sahaja, region BE. Kemudian saya akan terangkan untuk region BC. Jika BC dia terbalik dengan BE. Contohnya, jika nilainya adalah positif, maka ianya adalah reverse bias. Jika nilainya negatif, maka ianya adalah forward bias. So, untuk part seterusnya, saya akan beritahu jika both junction adalah reverse bias, dia adalah cut off region. 1R plus 1R. Kemudian jika both junction forward bias, ianya adalah saturation region. 1F plus 1F. Kemudian yang ketiga, jika 1 reverse bias plus 1 forward bias, ianya adalah active region. So maksudnya 1R plus 1F. Dapat? Itu saja untuk maklumat yang saya akan sampaikan. So, untuk soalan pertama, kita mesti tahu kita mesti tahu 3 benda. Yang pertama, type of transistor. Yang kedua, if there is forward or reverse bias. Dan ketiga adalah region. So, untuk pertama ni kita perlu lihat dulu sama ada ini ada NPN ataupun PNP. Untuk menentukan sama ada ini PNP atau NPN, kita lihat dia punya arrow. Arrow dia menuju ke dalam dan menuju ke base. Maka ianya adalah PNP, point to point. Untuk soalan ni, saya dah bagi VBE dia, iaitu 0.6 volt. Nilai VCE juga kita dah bagi. So, sekarang ni kita harus mencari nilai VCB. So, untuk mencari nilai VCB, kita mesti menggunakan formula VCE sama dengan VCB plus VBE. Untuk dapat VCB, kita masukkan nilai yang kita dapat. Nah, telah ada VCE sama dengan 4, VBE sama dengan 0.6. So dari VCB, kita akan tolak dia, VCE tolak VBE. So apabila 4 tolak 0.6, kita akan dapat nilai VCB nya adalah 3.4 volt. So as we know, if the region between C and B is positive, it is reverse bias. And then if the region between B and E, the value is positive, it is forward bias.
forward bias. So now we have no two region, and one is forward bias and the one is reverse bias. So the transistor is active region because of why? Because it have one forward bias and one reverse bias. Okay, soalan seterusnya, soalan B. First, kita harus tahu type of transistor. Type of transistor ialah NPN. Kedua, if there is forward or reverse bias. Yang ketiga ialah region. So untuk menentukan forward or reverse bias, kita telah mendapat nilai VCE dia, VCB, VBE kita masih tak dapat. So untuk masuk nilai VBE, kita harus menggunakan formula VCE sama dengan VCB plus VBE. Palak yang tak dengar itu. Untuk dapatkan VBE, kita mesti sama dengan VCE tolak VCB. Nilai VCE kita adalah 0.2, manakala nilai VCB kita adalah 0.7. Apabila kita tolakkan kedua-dua nilai ini, kita dapatkan negatif 0.57. So setelah kita tahu, jika di region in between BE, jika nilainya adalah negatif, maka ianya adalah reverse bias. Dan untuk region in between C and B, kita telah buat di soalan pertama tadi. Jika nilainya adalah positif, maka ianya juga adalah reverse bias. So kita telah dapat dua region, kerana kedua-duanya adalah reverse bias and reverse bias. So therefore the transistor is cut off region kerana mempunyai dua-dua reverse bias. Okay, soalan seterusnya, soalan C. First, kita mesti tahu dulu jenis transistor. Ini adalah jenis transistor NPN kerana dia anak panah menunjuk keluar. Seterusnya, kita selesaikan dulu nilai yang ada. Contohnya nilai VCE kita adalah 0.3, nilai VBE kita adalah 0.7. Nilai yang ada adalah nilai BBC. So untuk mencari nilai BBC, kita harus menggunakan formula VCE sama dengan VCB plus VBE. VCB sama dengan VCE tolak VBE. Nilai yang kita telah ada, masukkan saja. Contohnya VCE sama dengan 0.3 tolak VBE adalah 0.7. Kita akan dapat nilai negatif 0.4 volt. So apabila kita tahu, apabila di region between B and C, jika nilainya adalah negatif, maka ini adalah forward bias. So kita telah tahu satu region, dan satu lagi region adalah forward bias juga kerana di between B and E nilainya adalah positif. Apabila positif, nilainya bias juga adalah forward bias. So di sini kita dapat, so apabila satu forward dan satu forward, maka ianya adalah saturation region. So kita bergerak ke soalan terakhir untuk soalan 1. First, kita mesti tahu jenis transistor. Macam biasa, anak panah masuk dalam. So ia adalah PNP transistor. So kemudian kita uraikan nilai yang ada. Contohnya 5.4 volt ini adalah untuk VCE dia. VCE 0.6 volt ni adalah nilai untuk VCB. VBE kita tak tahu. So untuk dapatkan VBE, kita pakai formula VCE sama dengan VBC plus VBE. Nilai VBE sama dengan VCE tolak VCB. VCE kita adalah 5.4, manakala VCB kita adalah 0.6. Apabila kita tolak, kita akan dapat 4.8 volt. So seperti yang kita telah tahu, apabila dinilai region B dan E, nilai dia adalah positif,
positif, maka ianya adalah forward bias. Forward bias. Dan kita telah tahu satu region tu adalah forward. Manakala satu lagi kita telah bagi dia, iaitu region between B and C, nilainya adalah 0.6 volt. Nilainya adalah positif, maka ianya adalah reverse bias. So 1R. So apabila kita telah tahu kedua-dua region ni, maka kita dapat tahulah sama ada ini active region ataupun saturation ataupun cut off region. So untuk case ni dia satu forward dan satu reverse, maka ianya adalah active region. Selesai soalan 1 itu sahaja. Okey. Soalan kita beralih ke soalan yang kedua. Soalan yang kedua 1B. Dia menyuruh kita form the figure, analyze and find RB, RC and RE. Nilainya telah pun diberikan seperti di atas ini. So gambar rajah adalah seperti berikut. Untuk RB saya bulatkan di bahagian ini. Untuk mencari RC bahagian ini, dan untuk mencari nilai RE adalah bahagian ini. Saya telah pun membuatkan 3 bahagian tersebut. So untuk mencari nilai RB, apabila kita dapatkan dan masukkan semua nilai-nilai tersebut dalam formula, kita akan dapatkan 8 kilo ohm. Dan untuk RC pula, apabila kita masukkan juga semua nilai tersebut dalam satu formula, kita akan dapat 4 kilo ohm. Dan untuk RE, kita akan dapat 2 kilo ohm. So untuk soalan yang B2 pula, kita harus mencari data current in collector and current in emitter. So kita menggunakan formula current voltage law, iaitu KVL 10.7 volt tolak emitter in current in emitter times resistor in emitter minus voltage emitter between collector minus current in collector times resistor in collector is equal to 0 volt. So untuk mencari nilai VEC, kita menggunakan 10.7 volt tolak IERE tolak ICRC. So as we know, IE equals to IB plus delta IB and IC is delta IB. Selepas itu kita expandkan value tersebut dan menjadilah seperti di bawah ini. Lepas kita telah expandkan formula tersebut menjadi ini, dan kita memudahkan dia menjadikan satu rumah dan menjadilah seperti ini. 10.7 volt tolak IBRE minus delta, dan inilah dia punya segatan dia. Lepas itu, sebab kita telah pun mendapat formula untuk menjadi VEC kita, untuk mencari nilai beta kita, ya, supaya memudahkan yang paling terakhir, kita masukkan saja nilai-nilai yang telah pun diberikan di dalam gambar rajah seperti bawah ini. Masukkan saja nilai dan kita akan dapatkan nilai beta kita adalah 95.
final answer untuk soalan B2. So apabila kita telah mencari beta, so kita mencari nilai IC pula. IC sama dengan beta IB. So beta kita telah mendapat iaitu 95, masukkan saja 95 kali dengan 10 Yang dah edit microampere. So micro kita tukarkan dia kepada negatif 6 dan dapat jawapannya adalah 950 microampere untuk nilai IC. Dan yang terakhir kita mencari nilai untuk IE. IE formula adalah IB plus IC. IC kita telah dapat, IB pun kita telah dapat tadi. Masukkan saja nilai dia 10 microampere plus 950 microampere. So kita dapat nilai 960 microampere. So kesemua nilai telah kita dapat. Beta kita dah dapat, IC telah dapat dan IE pun kita telah dapat. So selesai sudah soalan nombor B2 kita. So kita beralih semula ke soalan yang ketiga, B3. Soalan B3 ni sama seperti soalan yang kedua, B2. Cuma kali ni kita ambil voltage. Kita mesti menggunakan KVL. Masukkan saja nilai 97 volt tolak current in emitter times resistance in emitter minus voltage E between base minus current in base times resistor in base equals to 8 volt. So apabila kita telah masukkan nilai ke semua nilai ni, pindahkan formula-formula dan kita dapat nilai VBE dia adalah negatif 0.7 volt. So apabila VBE kita telah dapat, VEC kita adalah 4.98 volt. Dan apabila kita lihat balik, ada negatif 4.98 volt. So untuk soalan mencari VBC, VEC dan VBE. VBE kita dah dapat negatif 0.7 volt, VEC kita dah dapat 4.8 volt. Untuk VBC kita menggunakan formula seperti biasa, iaitu VBC sama dengan VBE plus VEC. So VBC sama dengan, masukkan hanya nilai yang telah dapat tadi, negatif 0.7 volt plus 4.98 volt. Kita akan dapat nilai VBC kita 4.28 volt. Itu sahaja. Okey, untuk soalan yang kedua terakhir, soalan 4B4, dia sudah menentukan kita sama ada BC dan BE ini adalah forward bias atau reverse bias. So untuk menentukan dia, nilai pun telah diberikan. VBE kita adalah negatif 0.7 volt. So apabila kita telah tahu VBE adalah nilai dia adalah negatif, so automatik dia adalah forward bias. So BBC nilai dia adalah negatif 4.28 volt. Apabila negatif positif, kita tahu di bahagian between B and C, jika nilai yang ada positif, dia adalah reverse bias. Itu sahaja untuk soalan nombor 4. So, untuk soalan terakhir, soalan nombor 5, what is the region of this transistor? So kita telah pun tahu tadi, kita pun summarize, kita pun ingat bahawa jika satu reverse, satu forward, maka ianya adalah active region. Active region. Sekian, terima kasih. Itu saja dari saya.